Hi guys, so hari ni kita nak buat ketam buttermilk. Okay, so kita guna ketam 4 ekor je untuk makan 2 orang. So bahan-bahan dia simple. Okay, so bahan-bahan dia dekat sini ada bawang putih ataupun garlic dicincang, cili padi kecil, cili padi kecil, cili merah. Yang ni option, kalau tak nak cili merah ni, banyakkan cili padi kecil. So kita tak makan pedas, kita combine. Yang paling penting adalah daun kari, ketam, butter, garam, cube pati ayam dan juga susu cair. Dan last adalah tepung jagung, bancuhan tepung jagung. Ni untuk pekatkan kuah. Okay, so untuk susu cair tu, option dia yang lain adalah fresh milk ataupun susu apa-apa saja, susu segar, full cream pun boleh. Depends lah kepada kita, tapi saya lagi suka guna susu cair kalau untuk masak buttermilk. Okay, stay tuned. Okay, first kali cairkan butter. Butter ikut kuantiti masakan yang kita buat. Okay, cair and then masukkan bawang putih. Kita tumis sampai dia naik bau. Api jangan besar sangat sebab kita takut butter tu hangus kan. Sebab butter ni sifat dia cepat hangus. So kita masukkan cili padi. Ini tumis sekali. Cili besar. Senang je, campak-campak aje. Okey, masuk tangan je. Then kita tumiskan dia. Kuning-kuning sikit dan naik bau sikit. Okay guys, stay tuned. Okay, and then kita masukkan daun kari. Saya suka tumis sekali daun kari ni sebab nak bagi bau dia lagi kuat. Tapi ada orang daun kari ni dia buat masa dah finishing, dah habis masak. So kita tumis sekali. Depends lah pada kita. Tapi saya buat macam ni lah. So kita tumis sekali. Api sederhana. Tumis je. Okay. And then kita masukkan cube ayam. Cube pati ayam Nor ni dia ada dua option, ada pati ayam biasa, ada pati ayam without MSG. Nor kot sebut dia, K-N-O-R-R, Nor ataupun Kno, I don't know. So ni, bila dah guna ni, biasanya saya jarang guna garam sebab ni dah masin kan. Tapi misal kata lah, misal kata hari ni dia still tawar, kita tambah garam sikit lah. Tapi biasanya sebelum ni kita memang guna ni semata-mata.
Okey, so dah tumis, kita masukkan cube ni tadi. Okey, biar dia cair. Baru nak try guna apa angle macam ni. Biasa kita guna vertical kan, kita guna horizontal macam ni sebab tak biasa pegang handset melintang macam ni. Kita ada je ring light stand tu, tapi itulah, beli je tak terguna pun. So dia dah garing, dah masak. Kita masukkan susu cair. So option lain tadi kita kata susu cair adalah fresh milk ataupun full cream milk. Okay, ikutlah apa-apa je nama je. Kalau guna fresh milk, saya pernah gunalah, guna brand HL. Tak sedap sangat kot. So kita guna susu cair. Tak guna banyak sangat lah kot, sebabnya ketam ada 4 je. So terpulang, kalau rasa nak makan yang jenis berkuah, letaklah banyak susu ni. Kalau nak just kuah dia ni salut-salut ketam tu je, letaklah sikit. Nah, terpulang lah ikut cita rasa masing-masing. Sebab ada orang bila nak makan dengan nasi kena ada kuah kan, so kita letak lebih lah. Sebab laki aku macam tu, so kita kena buat kuah lebih. Dia tak suka makan nasi kering. Dia kontra lah dengan I. Okay, so bagi susu ni mendidih. Bila susu dah mendidih, kita boleh letak tepung, air tepung jagung tadi, nak bagi kuah tu pekat. Stay tuned. Okay, kita zoom sikit kuah tadi. Yang lupa dah. So yang kuning-kuning atas ni adalah butter. Kalau letak banyak, so dia agak buttery sikit lah. Okay, and then kita masukkan tepung jagung, bancuhan air tepung jagung. Kita letak sikit-sikit. Lepas tu kita kacau cepat-cepat. Lambat pula aku ni. Kacau supaya dia tak bergetul. Kemudian kita pantau dia punya texture, makin pekat ke tak. So kalau cair lagi, tambah lagi air tepung jagung tu. Ikut suka hati lah. Ada orang dia tak suka pekat sangat, ada orang dia suka cair-cair sikit kan. So kita keep kacau. Okay, bagi air kacau jap. Okay, tadi saya tambah lagi sikit air tepung jagung. So tinggal ni je balance. So tekstur dia akan jadi macam ni. Dia pekat. Kalau susu cair tadi dia cair kan. So saya nak pekat macam ni lah. Tak nak likat sangat. Macam ni. Okay. So kita masukkan ketam. Untuk ketam ni, ada orang dia goreng dulu tau. Dia salut dengan tepung jagung, dengan kunyit sikit, garam sikit. Dia goreng deep fry. So kita tak buat macam tu. Kita terus masuk je. Dia ada dua cara lah. So nak masuk terus pun boleh, nak ni pun boleh. Sebab ketam kita tak besar. So kalau goreng, yelah dia kecut kan. Jadi kita macam ni je. Sebelum tu ketuk dulu tau, jepit ketam semua tu. Nanti susah nak makan. And then kita gaul. Api slow je. Okay.
kita biarkan dulu dia masak. Okey. Sekejap lagi kita tunjuk. Okey, so kita tengah masak. Tengah tunggu ketam ni bertukar jadi orange. Lighting tak berapa comel. Kita tak guna pewarna ataupun kunyit, kita guna warna asli butter. So dia kuning-kuning light je. Kita tunggu ketam ni bertukar orange. Okay, stay tune. Nanti dah siap kita update. Okay, so ketam pun dah masak. Garam kita tak letak sebab tadi kita rasa. Kita dah rasa dia dah masin. Sebab kita dah guna cube hati ayam. Lepas tu kita guna apa? Butter. Butter tu yang salted tau, bukan yang unsalted. So dia dah masin. Jadinya I think tak comel. Jadinya kejap lagi lah kita snack. Okay, so kita gaul-gaul. Lepas tu kita letak dalam bekas untuk dimakan. Stay tuned. Okay, so ni ketam buttermilk kita. Kita dah masak, dah siap masak. So ini hasil dia. Okay, dan dia ada kuah sikit. So kita cuah kuah ni sebab kita jenis makan kuah yang banyak. Jangan membasi. Okay. So siap ketam buttermilk. Yum, yum.